sebutkan alhamdulillahi rabbil alamin. Okey, panjang sedikit ayatnya. Maka kita nak lihat beberapa perkara. Pertama kita ambil perkataan pertama iaitu alhamdu. Okey. Di dalam bahasa Arab terdapat 28, 29 ataupun 30 huruf uh, perkataan-perkataan huruf-huruf bahasa Arab ini, salah satunya adalah huruf ha. Cuma menjadi satu masalah dalam bahasa Arab berbeza dengan bahasa kita Huruf H ataupun yang kita mungkin samakan seperti huruf H mempunyai dua jenis ataupun dia ada adik-beradiknya yang lain. Satu adalah huruf H yang orang Melayu sebut sebagai H yang pedas iaitu ada kepala dan ekornya. Kita boleh ulang tengok cerita uh, seniman uh, pendekar Bujang Lapuk kan. Cerita pasal jim lah, cerita pasal H, cerita pasal H. Kita maksudkan H itu. Kedua ada H yang orang Melayu sebagai, sebut sebagai H, H simpul itu mungkin sebutannya tu lebih base seperti mana yang kita sebutkan di dalam makhraj uh, kita kita beza kan ha berada di tengah-tengah tekak manakala ha berada di akhir tekak kita ataupun hampir-hampir menuju ke arah dada sebab itu sebutannya tu lebih base di sini perkataan alhamdu disebut dengan ha yang pertama iaitu di tengah-tengah ha yang pedas maka disebut dengan alhamdu dan bukan alhamdu saya kita dapat bezakan eh bezanya sangat sedikit tetapi kita sebut dengan Alhamha Hamdu dan bukan Alhamdu okay, Itu pertama Alhamdulillahi Perkataan Lillahi Hak untuk Allah itu adalah hak yang simpul Hak yang lebih base Maka kita sebut Alhamdu Beza kan? Hamdu dan juga Lillahi Saya bacakan. kan? Hi Hi Beza dengan Hi Okay? Ha dan juga Okay? Jangan terlampau exaggerate dalam membaca hak yang simpul. Jangan bunyi seperti ini pun salah juga. Alhamdulillahi. He. Itu terlampau exaggerate, terlampau bersungguh-sungguh untuk sebut sehingga dia terlari kepada makhraj ataupun terkeluar daripada makhraj yang sebenar. Baik ya. Eh? Alhamdulillahi rabbil. Apabila kita berjumpa dengan sabdu, Rabbi, maka kita tekankan sedikit sebutan kita. Rabbi. Rabbi. Kita akan masukkan perkataan Rabbi kepada Al-Alamin. Maka kita sebut Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Okey. Bahagian kedua kita melihat Rabbil Alamin. Rabbil Alamin antara hukum yang kita boleh perjelaskan. Pertama adalah hukum sebutan Ra yang nanti kita akan sambung sekali lagi pada ayat ketiga. Cuma di sini kita akan melihat Ra disebut dengan sebutan yang tebal. Ada beberapa uh, pembaca al-Quran yang mungkin membaca dengan sebutan yang tipis dengan membaca Rabbi ra dia bukan ra bukan ra sebutannya tetapi ro dan juga bukan o bukan ro tetapi ra sebutan tebal sehingga kita melihat di dalam kawasan mulut gini seolah-olah mulut kita itu melengkung rabbil okey alamin perkataan Alamin. huruf ain Okey, juga satu perkara yang mungkin uh, bukan kebiasaan dalam bahasa Melayu untuk kita sebutkan AIN. Kita sedia maklum, dalam bahasa Melayu kita ada huruf A. Huruf A, A, ataupun yang kita samakan dengan bahasa Arab seperti huruf Hamzah, berbeza dengan huruf AIN. Huruf AIN, seperti yang kita ketahui, makhraj AIN adalah sama tempat dengan makhraj HA. Bukan bunyinya, tapi tempat keluarnya. HA dan HA a ah, di sini di tengah. Apabila kita sebut a ah, seperti hamzah sama makhraj dengan ha ah, yang simple di bawah base. Ha a ah, a. Ah. Okey, jadi kita bezakan. Jangan sebut a ah, naikkan sedikit atas dekat a ah, a ah. alamin. Okey, saya bacakan penuh ayatnya. Kita ikut bersama-sama. Alhamdulillahirabbil alamin. Alamin. Sekali lagi saya ingatkan, jangan exaggerate di dalam bacaan, jangan bersungguh-sungguh nak sebut ain sehingga jadi aa aa kita, kita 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 pusingkan perkataan. Sebut dengan relax santai. Alamin alamin asalkan dapat membeza dengan dengan alamin. Bukan alam tetapi alam. Okey? Terima kasih kerana menonton video syukran.com. Jika anda suka video yang kita buat, anda boleh tekan subscribe dan juga like video ini. Sehingga kita bertemu lagi di lain video. Assalamualaikum.